Yellow. Green. Green. Blue. Red. Blue. Red. Yellow. Red. Yellow. Green. Yellow. Red. Yellow. Red. Blue. Red. Blue. Green. Blue. Green. Green. Yellow. Green. Yellow. Red. Yellow. Red. Blue. Red. Blue. Red. Blue. Red. Green. Ah, sorry. Wow, it's silent. Rồi, bạn Minh Anh vào thử nhé. Everybody. Green. Green. Blue. Red. Blue. Red. Yellow. Red. Yellow. Green. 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 Blue. Green. Green. Yellow. Green. Yellow. Yellow đang ở đây. Linh nào. Okay, then let's go. Green. Green. Blue. Red. Blue. Red. Yellow. Red. Yellow. Blue. Ah, sorry, green, green. Sorry, green. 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 Yellow. Red. Yellow. Minh Anh. Red. Blue. Red. Blue. Green. Green. Yellow. Green. Green. Blue. Green. Green. Yellow. Red. Yellow. Red. Blue. Red. Blue. Green. Green. Green.